to Mobile Legends. Enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Request backup. Pembunuh Hoan tu betah. Kau bagi dia koyak, kau bagi dia koyak ni. Tapi dialah yang memilih. Berikan aku nama, dan aku akan memberikan darah. Oh, Zito. Sinilah, Long. Ah, mana-mana, Re? Mana-mana, Re? Cita, man. Mana-mana, Re? Aku aku main atas jungle ni. Kau ingat aku best ke? Aku tahu kau power kata aku bantai dia punya mati tu kau tengok. Kau sama kau tu. Jangan bagi dia farming dulu. Duk mana je punya dia tu. Tak takut lah tu hilang tu nak lawan. Hilang tu tak ada kawan dengan aku. Betul. Nak farming. Kita mau. Ada mana? Ada mana? Ambil mana? Allah mata. Aku terlepas. Surprise, motherfucker. Oh, ada datang tu. Oh, ada satu ni. Ini yang Patah! Aduh! Patah! Habiskan je lah terus. Patah! Habiskan! Kau sini! Hei, lari je. Tentang dah bertamu dulu. Push first. Apa kebenarannya? Zilong ni betul-betul tak nak kawan, guys. Mancing ni. Sabar. Terus tarik. Sabar. Nice dah. Satu dah. Patah 3 kill lah mana? Dah. Sedap tu combo dengan ni. Allah sakit tu. Angkat! Hei. Alhamdulillah. Kita melayan cahaya. Oh no! Patah! No! Lemak tengah. Alhamdulillah. Kau sini ya, Tess. Memang meninggal kau. Ambil tengah lah. Ambil tahu tengah tu. Tidak ada kat situ. Oh, dah mati lah. Oh, sakit je. Satu nyawa. Fokus tu, patah. Diam. Bangkit tu. Sakit tu, kena badin lah ni. Sakit sangat. Amis tu lah. Dapat kan. Aku tak boleh dua kena pergi tank. Dia ambil tank lawan aku, dia ambil. Kita melayani cahaya dan bekerja dalam kegelapan. Buat ambil cinta apa? Tak boleh duk guna ada magic tu. Lain. Tank aku lambat sikit. I got two phones with me, a shawty make them beat, so let's go. Dia antena ke? Dia ammo eh? Angkatina. Dia sakit tu, Pak. Sakit, macam tu je, Pak. Nak tak tidak ada. Patah macam lipat je. Patah. Bila malam ni ke? Laki dengan bajar pun jadi kami berdua. Dua orang pun jadilah. Malam ni ke? Jadi sebab kami race pun orang berdua. Kau aja elok macam tak race ni. Tak ada. Tengok ah fighter lain ada. Malam ni lah. Tapi tak tahu lah kau nak buka. Ni ah. Dari sisi satu, tak di sisi satu. They driving me crazy in the deal. Kita. Kalau aku masuk aku mati. Aku dah ada kawan.
Dia sakit aku. Tampak atas dah. Mata lo patah dia. Push dia di atas. Patah. Aduh, boleh. Patah aku kita IQ. Siapa nak ikut ni? Nak bunuh siapa? Nak bunuh siapa ni eh? Bagaimana? Dia buat full damage tu. Dia full damage tu. Allah Akbar. Allah sakit. Nah, nice. That's a race. People try to play. Baik siap tak susah. Pening dia. Comeback dah. Comeback. Kadang ni lah. Aku dah kena bunuh si Karina lu. Patah kau tak nak buff ke tak? Patah. Yang ada nak ada AC dekat dia patah. Dan aku akan memberikanmu darah. Bunuh mati Wan ni, mati Karina ni, menang itu. Bunuh Wan Wan, tak set Wan Wan tak? Tidak set yang ni, bunuh ni. Mantap. Okey, mantap. Ikut tank, mantap. Mantap. Tolong. Tegang pula kadang-kadang. Baik. Sabar, tunggu luck betah. Nice. Kejar betah. Tolong bunuh dia untuk aku betah. Ya. Aku mati. Kejar. Kau yang kau boleh menang. Sekali lagi. Ha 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 ha